Assalamualaikum hai semua. So kita akan masuk kepada learning outcome yang seterusnya iaitu 7.3b and 7.3c iaitu separation between two consecutive dark or bright fringes dan juga kita akan explain the effect of changing any of the variables. So untuk yang pertama untuk b kita akan gunakan formula untuk kira separation between dark and bright fringes. Okey berapa jarak antara dark to the next dark right to the next bright so kita akan kita akan menggunakan formula ini okey delta y equals to lambda d over d kemudian untuk 7.3c kita nak explain the effect of changing any of the variables maksudnya kalau contoh lambda kita berubah jenis light wave kita berubah warna light wave kita berubah apa jadi dengan separation itu Okay, so kita akan fokus kepada formula ini, delta Y lambda D over D. Dan apa yang dimaksudkan dengan delta Y? Okay, hopefully korang boleh salin sebab saya hanya akan explain daripada video ni. Awak punya nota tak ada explain detail tentang uh, formula ini. So, delta Y ini bermaksud benda yang sama dengan topik uh, learning outcome 7.3B. Dia adalah separation between two consecutive bright or dark fringes. So, apa yang dimaksudkan dengan separation? Of course, separation adalah jarak antara fringes tu dark kepada dark bright kepada dark eh bright kepada bright sorry and then apa yang dia dengan two consecutive fringes consecutive ni lebih kurang berturut-turut maksud dia Okay, so consecutive so kalau kita tengok pada uh, fringes yang saya dah lukis dekat sebelah kanan ini so delta y itu merujuk kepada uh, fringe antara uh, jarak antara dua fringes yang berturutan okey jadi sebagai contoh kalau saya nak measure separation between the bright fringes, contoh saya ambil daripada M equals to 0 kepada M equals to 1. Okay, so to the next bright. So delta Y. Okay, ataupun daripada 1 kepada 2. Masih lagi delta Y. So jarak dia akan sama ini yang dikatakan dengan ini kan ini yang dikatakan dengan consecutive daripada 0 to 1 daripada 1 to 2 daripada 2 to 3 okey itu dari segi bright kalau dark pula dia adalah daripada dark to the next dark fringe so dark start daripada sini okey so selalunya kita akan buat daripada uh, dotted line tengah eh kepada first order dark masih lagi delta y ataupun yang di bawah pun sama, okay? Zero order, to first order, so first order to second order, so dia mesti berturut-turut. Itu yang dikatakan dengan delta y dan jarak delta y bagi uh, bright dan juga dark between consecutive bright and consecutive dark fringes, mesti sama. Delta Y dia mesti sama untuk satu set fringes yang sama. So, macam mana berdatangnya formula delta Y equals to lambda D over D ni, kita cuba derive sedikit lah formula ini. Okay. So, katakanlah kita nak measure delta Y daripada first order bright to second order bright. Okay. Contohlah. Daripada tengah, Okay, ini adalah central uh, sorry ini adalah first order bright so ini kita panggil y1 lah jarak antara central kepada first order bright kemudian yang atas ni ni akan jadi y2 lah second order bright jadi antara y1 dengan y2 adalah delta y so untuk diraf dia kita keluarkan dulu formula y1 dan y2 so ini adalah bright fringes jadi kita akan gunakan formula constructive interference m lambda d over d. So gantikan m dengan 1, so dia jadi lambda d over d. So ini adalah y1. Macam mana pula dengan y2? Y2 mestilah 2 lambda d over d. Betul tak? Okay, so formula distance antara central bright kepada uh, order untuk bright fringes 1 and 2. So, delta y, separation between fringes 1 and fringes 2 tadi kita just simply tolak y2 minus y1. So, 2 lambda d over d minus lambda d over d, kita akan dapat delta y equals to lambda d over d. 2 minus 1 kan? So, 1 dekat sini tadi. So, jawapan dia adalah lambda d over d, which tally dengan formula yang saya explain tadi. Delta y equals lambda d over d. So, begitu juga kalau korang derive menggunakan third order bright dengan fourth order bright. ataupun ninth order dark kepada ten order dark. So korang akan dapat formula yang sama juga untuk separation between the two fringes. Jadi detailing untuk formula ini adalah kita nak explain, okay, delta Y kita dah explain dan of course dia punya unit mestilah unit bagi, jar bagi jarak iaitu meter, millimeter, centimeter. Okay, so lambda tak ada masalah saya rasa itu adalah wavelength. D pun saya rasa tak ada masalah. D besar, D kecil korang dah tahu dah apa yang dimasukkan D di besar, D kecil. So just simply menggunakan formula ini kalau soalan tu minta separation antara two consecutive bright or dark fringes. So selain daripada perkataan consecutive, dia juga boleh guna perkataan successive bright or dark fringes. So masih lagi referring to fringes. Uh, the uh, the next fringes lah order yang berturutan lah maksud saya okay consecutive start sesi okay kalau memang soalan tu memang minta uh, fringes one uh, first first order dark kepada second order dark so confirm lah itu memang berturutan so boleh simply guna delta y sahaja okay next adalah subtopik yang seterusnya adalah 7.3c kita nak explain what happen if any of the variables in this formula is change okay so from the equation Of course, kita boleh tengok yang delta Y, dia bergantung kepada lambda, D besar dan juga D kecil. So, indirectly, kalau kita tengok dia punya relation dekat sini, delta Y is directly proportional to lambda. Itu yang pertama yang kita dapat. Yang kedua, delta Y juga directly proportional to the distance between the slit and the screen. Okay, makin jauh jarak antara screen dengan slit, makin jauh, makin makin jauh lah uh, jarak antara fringes tu. Okay. Dan yang ketiga, delta Y is inversely proportional to 1 over D kecil. That is separation between the two slit. Bermaksud dekat sini, kalau makin rapat dua celahan tu, awak punya fringes tu, separation dia makin besar. Becomes wider. Okay. So, dari segi relation ni penting. So, bila korang dah dapat relation ni, korang boleh explain apa yang jadi dengan fringes tu. Okay, kita tengok point by point apa yang dia explain dekat bawah ni. So, point yang pertama. Point yang pertama, dia cakap dekat sini, if lambda is short, maksudnya lambda kita decrease, what happen to delta y mestilah decrease sebab dia directly proportional. Kan? Lambda decrease, delta y pun decrease. Okay, apa jadi dengan fringes? Closer to each other. Okay, so apa yang korang boleh bayangkan kalau delta Y kita makin kecil, mestilah fringes tu makin rapat antara satu sama lain. Okay, so itu yang dikatakan fringes are closer to each other. So delta Y dia kecil lah. Okay, yang kedua, if distance D, D, eh? D kecil apart, distance, D, distance apart D of the slit is diminished, makin kecil dia punya slit, separation. Apa jadi dengan delta y? Okey, dia ada dalam distance d a part of the slits diminish. Okey, so dia dalam uh, yang ke tiga ni. Decrease in d, diminish kan? Decrease in d, delta y kita akan increase sebab dia inversely proportional. Okey, kalau korang nak tengok, kita cuba tengok uh, simulation ini. Kita, okey, ini adalah the two slits yang ada uh, fringes form on screen. So, sebelah sini adalah fringes form on screen. So, dia kata tadi D, okay, the separation between the two slit is diminished. So, kita kecilkan separation tu. Yang kita tahu dia inversely proportional kan, delta Y we increase. Okay, kalau nampak bright to bright tadi, makin jauh. So, delta Y kita increase. Kalau kita increase the slit, okay, delta Y kita makin kecil. That's why kita kata dia inversely proportional. Okay, so terus lagi. If D now, D besar is increase. Okay, yang ni ada dalam yang kedua tadi. Directly proportional. So, delta Y also increase. Okay, so kita nak tengok kalau kita jauhkan atau kita pendek ke kita dekatkan jarak antara slit dengan screen, apa jadi? Kalau ikut teori tadi, dia kata uh, directly proportional, kan? So dia kata dia D increase delta Y also increase. So kita nak naikkan kita punya D. Okay so makin jauh lah jarak D dengan screen. So increase kalau nampak fringes dia makin besar. So delta Y delta Y kita akan increase juga. So that's why they directly proportional. So let's proceed to the next point. S1 and S2 are widened. The fringes gradually disappear. Okay, yang ni merujuk kepada saiz celahan tu. Okey, saiz celahan kalau makin besar celahan tu deflection akan semakin berkurang. Okey, kalau kita nak compare, okey, contohlah. Okey, so semakin besar. Okey, yang ni saya buat besar sikit. So, kalau korang boleh tengok, kat sini deflection tu, the curve dia cantik. The curve sangat curve lah, very curve. Kalau yang ni curve dia kurang sikit. Jadi bila kurang bermaksud deflection tu kurang berlaku. Jadi lama-lama fringes tu takkan form, tak berlakunya interference. Okay, so next. If one of the slit is covered up, maksudnya tinggal satu slit saja, sama juga takkan ada interference yang berlaku. Alright, so proceed lagi. If the source slit s not is moved nearer to the double slit, delta Y is unaffected but their intensity increases. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, kita uh, move nearer kita gerakkan mendekati double slit. So kalau nampak fringes tak berubah pun jauh dekat jauh dekat kita fringes tak berubah cuma dari segi intensity of light ke ke apa intensity ya eh? concentration of light tu makin uh, makin apa orang kata makin terang lah sebab light source kita makin dekat. Okay. Alright, so lagi kita proceed. That's why dikata kat sini, delta Y is unaffected but the intensity is increases. Okay, so proceed lagi. If the experiment is carried out in a different medium, for example, water, the fringe separation will increase or decrease depending on the wavelength. So, ini sebenarnya merujuk kepada wavelength juga lah. Sebab water dia ada um, lambda yang ber, lambda yang berbeza lah. Okay? Jadi kalau light punya wavelength pun berbeza, of course water pun berbeza. Jadi dia akan affect delta Y. So dia pergi kepada teori yang pertama tadi, directly proportional to lambda. Alright, so terus lagi. If white light is used, central bright fringe will be white. Fringes on either side are coloured. Okay, so selalunya kita guna laser. Kita nak fokus kepada... Uh, Light with merah, light with biru, kuning. So, fringes form pun akan follow jenis light yang kita gunakan. Tetapi, kalau kita gunakan white light, okay, so kita tahu white light ni dia ada banyak color. dia consists of rainbow of colors, kan. So, kita ada merah, biru, hijau, kuning, purple, okay. So, fringes yang akan form, okay, lebih kurang begini bentuknya. Okay, contoh saya tunjuk gambar sekarang. Yang ini warna merah. Maksudnya kita gunakan uh, light yang wavelength dia warna merah lah yang paling panjang. Kemudian ini hijau. So fringes yang pun pun hijau semua, biru. Tetapi kalau kita gunakan white light, dia akan form fringes seperti ini. Di tengah akan jadi white. Okay. Fringes yang pertama, dia akan combination of color tadi. Okey, dan dia akan bergantung kepada wavelength. Merah paling jauh dekat sini dan biru, purple paling dekat dengan white light. So merah paling jauh, of course lah fringes ni dia akan berbeza-beza position dia. Fringes merah, fringes kuning, biru, purple, hijau dia akan berbeza-beza mengikut delta y. Lambda yang paling panjang iaitu red, delta y dia pun akan paling panjang lah. Okey, lambda yang paling pendek iaitu violet, delta y pun kecil. Sebab dia directly proportional. Okay. So, kat sini dia cakap lagi. Violet is the color nearer to the central. Macam saya kata, biru, purple, semua lagi dekat. Red is farther away sebab red adalah the longest wavelength. Okay, macam mana kita nak tengok, nak hafal wavelength range for colors for visible light. Eh? Visible light yang yeah. white light tadi daripada 400 kepada 700. So, korang boleh google sahaja macam ni. Okay, korang boleh google saja. Eh, mana? Okay, alright ni. So, kita akan tengok kat sini. Wavelength red paling panjang, 600 plus. Okay, almost 600 plus to almost 700. Kemudian, yang paling pendek adalah violet. Followed by indigo, blue, green, yellow, orange. So, ni antara wavelength of light. So, usually, Uh, kita tak akan tanya detail berapa uh, wavelength untuk merah, berapa wavelength untuk hijau. Tapi cukup sekadar korang tahu yang merah paling panjang lah. Okay. So, contoh kalau soalan tanya, what happen to the separation between the fringes if red light is used? Katakanlah eksperimen tu menggunakan uh, blue light. Kemudian dia kata digantikan dengan red light, apa jadi dengan delta Y? So, korang boleh kata delta Y increases. Kenapa? Sebab lambda also increase. Lambda kan makin panjang directly proportional so delta y increases alright so that's all untuk kita punya uh, topik hari ini berkaitan dengan separation between the fringes alright thank you